tak benar. Abang nak pergi belak apa? Abang nak tengok lagi. Balik dengan kereta dia. Arham. Arham. Anu tu weh. Eh, je ni kau tomar aku je tu je lah kau ni. Belah kau tak belah ekor ni. Tak belah. Oh, sedap ah. Kau ingat Amat beli kalau tu sedap ni lagi semua? Nak mambil tak sedap. Ya, itu. Sedap, ikat temo. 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 Oh. Nah itu pergi bodoh moyak ni lagi atas mak ada mengemak ada tu eh tak ke pas kodok ni. Oh. Ajak mari ni. Berani ah segi tu nak ajak tepi. Tu pun angus tu gua itu kan tolong sekolah lalu. Baju tak pakai. Ada. Ni tu eh tak ke sekolah ni. Pergi atas Alia sekolah yang ada 3 hari sekolah. Tak ada. Alia. Alia. Ada hantu. Gan. Beli aku ayo. Beli bogege, beli bedok dia apa nak kau tu. Tak telefon ni. Apa? Bedok. Oh, bang. Cari misa. Oh dia. Iya. Tu. Tu. Oh, telefon dah. Telefon kemar dua kali apa mata awak itu. Tak bunyi.